Dana, hör auf, Dana, lass mich ruhig, hör auf, Dana. Macam play bola, aduh pula mak. Macam play bola pula. Hello. Selamat datang. Kirap. Kirap. Kerak-kerak. Salah nak, Kirap. Tung tuan dah lho na. Tung tuan lah, kena. Dah luk lah. Aduh, bunyi hujan kuat lah. Kuat lah bunyi hujan. Selesai lah, kering tenang penuh. Tin来吧，你鸟吗？ 好的。 Find a way home. 可以 buka pintu. Macam kenal lah. Macam kenal lah. Macam kita kenal lah dia ni siapa. Oh. Tu bobon. Kita naik jalan ni. Ni tak ada radio tapi ada orang cakap-cakap ke tu? Save 11. Saya dengar ni lagu apa? Semalam, bobo di mana? Eh, tak boleh buka pintu dah. Eh, macam ni? Tutup radio. Find a key. Aduh, key. Okay, boleh buka. Newspaper dated. Huuuuh. Rock by. Lemak. Bismillahirrahmanirrahim. Hei, bapak dia kut. Kut. Kerap. Kut kut kap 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 kap
Whole shift to run. Oh, kita kena run eh? All the way down. Run. Yang bodoh, tak kacau aku sial. Kena main game. Kau mau? Nggak kau mau? Lari, aku nak kena lari gimana? Bodoh lah dia ni. Tak payah kacau bodoh. Bapak dia apa ni anak budak dia berbalai wah. Yang ni aku dah tengok, aku dah tengok just main. So aku tahu lah nak pergi mana. Bodoh, ingat takut dengan kau, bongok. Ini lawa. Oh, fuck. Ya bodoh. Tak nak baca. Selamat saya. Sekarang kita nak kena buat apa eh, kawan-kawan?
Otak kau. Ajak, ajak. Ui, fuck, baby. Dia kat situ je, sial. Kita nak pergi mana, eh? Guys, guys, guys. Kita nak pergi mana? Lari mana? Ada banyak bilik. Bilik kiri ke bilik kanan? Bilik kiri ke bilik kanan? Bilik yang dah buka aku ke? Aku lari salah bilik nanti. Boleh masuk dalam ni? Kok boleh masuk dalam ni? Bapak dia. Tunggu tak. Sekolah punya. Ni dorm ke? Dekat sekolah ke? Number 5. Bukan yang sama. Life in Bangkok. Wuih, tak nak bodoh. Aku terperangkap dalam ni. Aku terperangkap dalam ni, kawan-kawan. Aku terperangkap dalam jamban ni. Oh, fuck. Tutup balik, tutup. Biarlah kita terperangkap dalam ni.